Okay, hi guys. I Gary daripada Jusian Motor. So hari ni Gary ni akan kongsi dengan korang untuk review ini Kawasaki ERZ-N 2000 register 2013 dengan harga jualan kita nak offer 10,800 sahaja, cash cap potong nama. Kalau loan minimum deposit kosong, bulanan 200 lebih selama 5 tahun. So dengan harga ni memang sangat mampu milik dengan sangat berbaloi. So orang kata harga kapsai korang boleh dapat CC 650 punya big buy yang brand Kawasaki. Alright, so kita tengok apa yang datang dengan motor ni. Jom. First, korang boleh nampak datang dengan windshield depan. Dah siap dengan windshield depan dah. Okay, dah siap dengan windshield depan. Kalau asal dia windshield kecil je. Ini dia dah pakai windshield besar sikit lah. Alright, lepas tu ada pump, master pump dengan reverse CNC, clutch holder pun CNC, reverse pun CNC. Kemudian lampu standard, warna memang asal warna merah. Ini wrapping lah, stiker. Okay, fender pun warna hitam Asta. Kemudian tayar depan kita akan tukar tayar lain, akan tukar tayar used yang condition yang baik punya tayar lah. Sebab ini dah lama parking, dia dah out lah. So kita akan pakai tayar yang lain, akan tukar used punya tayar yang condition baik punya. Lepas tu ada steer pedal hose, ada radiator guard. Kemudian manifold kita akan tolong cuci balik sebab biasa pakai memang kotor, kita akan tolong polish balik. Lepas tu engine 2 silinder lah, memang cun tahan punya engine. Ni warna gold, kita akan, kalau korang tak minat warna gold ni, kita akan tukar warna hitam, akan cap balik warna hitam. So asal warna merah. Okay, owner cuma tambah stiker-stiker je. Seat cover kita akan tukar balik seat cover sebab motor baru masuk, tak sempat buat lagi. Ini ada monoshop cover, exhaust Akrapovic. Tayar belakang ada 40% Pirelli Angel. Okay, 40%. Alright. Lepas tu echo semua ada dah cukup, bobin semua ada. Okay, jom kita start enjin dia. Mui memang cun. Okay, mui memang best. So kita ulang sekali lagi. Dengan harga 10,800, korang boleh dapat register 2013 punya Kawasaki ERZ-N dengan CC 650. Harga kapsai 8 CC 650. Memang cun berbaloi. Minat punya PM kita. See you guys.